Minta bola, Raya, minta bola. Cepat, cepat, cepat.
Tukar, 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 tukar. Go, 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 go. Laju sana, sana. Depan. Lot, depan. Lot, sana, sana, sana. Main sana, Raya. Belah sana, belah sana. Ziyad ada, Ziyad, Ziyad. Bagi, okey, bagi Ziyad, bagi, okey. Sana, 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 sana. Cepat. Okey, bagi Ziyad. Okey, Husin, go. Go, Husin, go, Husin. Okey. Okey, bagi, bagi Ziyad. Bagi Ziyad. Okey, Ziyad, Ziyad. Tembak Ziyad. Okey, hujung Ziyad. Ziyad, hujung. Tak ada apa. Depan lagi, Ryan. Depan lagi. Ryan, depan lagi. Ryan, depan. Ryan. Okey, tak. Belum, belum. Okay, jaga Ryan, jaga Ryan, okay. Okay, tukar bola kita, Ryan, hujung, Ryan, hujung, Ryan, hujung. Thank you.